Robert. Yeah, we're gonna play COD. Ten, Kala. Ten, ten. Huh? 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 Weh, kita tengah buat video ni. Nak hantar kat channel. Ui, apalah kau ni? Ni kalah. Hai guys, aku buat tu macam ni. Suruh blok. Play COD. Terus kalah. Aku tengok radio. Weh, kau perasan tak bila lagi ada gambar Kelly dengan Maxim? Perasan kan nak ada gambar Kelly dengan Maxim. Bila nak masuk COD ni. Zombie. Oh, kau tak ada lagi. Lupa. Kau tak download lagi. Belum, sabar jap lah. Aku tengok hati aku pukul. Cepat weh. Kita main Battle Royale ke? Ha. Aku tengah catboy ni. Destroy these gifts, soldier. May you find them useful. Time for the mission. Get ready. Oh,
Sniper rifle. Nak. Satu. Dekat tempat aku. Kenapa pakai baju ni? Bukan nak pergi mana pun. Apa ni? Aku tak leci lah ni. Aku tak leci macam ni, aku leci. Betul kan? Sudah. Go to the end. Thank you. Aku susah nak aim ni. Ah, kenapa? Okay. The airdrop is coming. The edge.
Way. Okay. Cepat sikit mandi, weh. Zone dekat belakang kita je ni. Cepat, jangan cepat ni. The airdrop is coming. Loot box here. The revive flight will arrive in 1 minute. The airdrop is coming. The airdrop is coming. The revive flight will arrive in 1 minute. Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle. Thank you.
Half of the teams are eliminated. Chip terminal is almost ready. The safe zone is collapsing. The last revive plan will die in 1 minute. Tempat ke berapa eh? Ha. Aku dah download lah zombie ni. Saya pun dah mandi. Weh, download lah zombie susah weh. Ha? Hebat.